Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Selamat berpuasa dan semoga sentiasa sihat dalam lindungan Allah. Ramai yang bertanya, apakah jika kita lakukan ujian calitan COVID-19 dapat membatalkan puasa? Sebelum itu, saya sedarkan sedikit ya tentang ujian ini. Terdapat dua kaedah di mana ujian ini dijalankan. Kaedah yang pertama dikenali sebagai reverse transcriptase polymerase chain reaction ataupun RT-PCR. Pada ujian RT-PCR ini, calitan akan dilakukan pada bahagian nasopharyngeal dan juga oropharyngeal. Bahagian nasopharyngeal ini terletak pada belakang dan atas lelaki lembut di dalam mulut kita. Bagi bahagian oropharynx pula ataupun oropharyngeal terletak pada bahagian tekak ataupun dinding belakang tekak kita. Satu lagi kaedah bagi ujian saringan COVID-19 yang kita lakukan adalah melalui test ataupun ujian rapid test antigen. Untuk ujian ini, apa yang kita akan lakukan ialah calitan mucus akan diambil pada bahagian nasofaring sahaja. Berbalik kepada soalan di atas, adakah puasa saya akan batal jika ujian ini dilakukan kata saya? Berdasarkan keputusan mesyuarat khas Jawatan Kuasa Pusakara MKI kali ketiga tahun 2020 telah ditetapkan bahawa